Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sempena Ramadan ini, terdapat 5 perkara yang harus kita elakkan agar kita tidak mendapat kerugian ketika berpuasa. Yang pertama ialah tidak bersedekah. Bulan puasa merupakan bulan yang sangat sesuai untuk kita bersedekah, seperti memberi juadah berbuka kepada orang yang berpuasa. Yang kedua ialah menghabiskan waktu dengan tidur. Walaupun kita berpuasa, tidak semestinya kita tidak boleh melakukan aktiviti seharian. Elakkan daripada tidur dan berbaring sepanjang waktu. Yang ketiga ialah menunggu waktu berbuka tanpa berdoa. Sesungguhnya antara waktu mustajab untuk berdoa ialah ketika hendak berbuka. Yang keempat ialah bersahur tanpa menunaikan salat sunat. Sekurang-kurangnya tunaikanlah salat sunat tahajud 2 rakaat sebelum masuk waktu subuh. Dan yang terakhir ialah tidak membaca Al-Quran. Untuk mendapatkan hati yang bersih, bacalah sekurang-kurangnya 1 muka surat Al-Quran setiap hari. Semoga Ramadan kita lebih baik daripada sebelumnya. Sekian, terima kasih.